Perdana Menteri Malaysia pertama minta imuniti. Kenapa Anwar takut untuk disaman? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Baru-baru ni kita dikejutkan dengan satu permohonan luar biasa daripada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Beliau secara rasminya telah mengemukakan permohonan kepada Mahkamah Persekutuan untuk diberikan kekebalan undang-undang atau dalam bahasa mudahnya mohon imuniti daripada disaman di mahkamah. Ya, anda tak salah dengar seorang Perdana Menteri yang sepatutnya menjadi contoh kepada prinsip keadilan dan ketulusan kini minta nyawa kekebalan daripada tindakan undang-undang. Persoalannya sekarang, boleh ke sebenarnya Perdana Menteri Malaysia ni dapat kekebalan seperti itu? Ataupun ini hanya taktik untuk elak daripada disoal di mahkamah? Isu ini berpunca daripada saman sivil yang difailkan oleh seorang individu bernama Yusuf Rotter yang sebelum ni pernah membuat dakwaan gangguan seksual terhadap Anwar Ibrahim di sekitar tahun 2018. Kes ini pernah disiasat dan dikatakan tiada tindakan lanjut diambil tapi Yusuf tetap membawa perkara ini ke mahkamah sivil dan sekarang barulah kita tahu Anwar sedang cuba mengelak daripada menghadapi saman itu dengan alasan kononnya beliau mempunyai kekebalan sebagai Perdana Menteri. Apa yang digunakan oleh pihak peguam Anwar ialah rujukan kepada perkara 39, 40 dan juga 43 Perlembagaan Persekutuan. Tapi ramai peguam termasuk tokoh perundangan seperti Lim Wen Jit tampil memberikan penjelasan bahawa ketiga-tiga artikel tersebut tidak langsung menyebut soal kekebalan malah hanya menerangkan tentang kuasa eksekutif nasihat kabinet kepada Yang di-Pertuan Agong dan struktur peranan Perdana Menteri dalam pentadbiran negara. Dengan kata mudah, artikel yang dirujuk tidak relevan dan untuk menuntut sebarang kekebalan undang-undang Lebih mengejutkan, ini adalah kali pertama dalam sejarah Malaysia seorang Perdana Menteri Memohon kekebalan daripada saman rakyat biasa Ui, macam level dia Kini, kita kena jelas perlembagaan hanya diberikan kekebalan kepada yang di-Pertuan agung dan raja-raja Melayu Itu pun bukan sepenuhnya kerana sejak pindaan tahun 1993 mereka juga boleh dibicarakan di mahkamah khas raja-raja. Jadi kalau raja pun boleh diheret ke mahkamah, adakah wajar soal daripada menteri mohon kekebalan seolah-olah dia lebih tinggi daripada undang-undang. Faham tak? Ah? Apa mesej yang ingin dihantar kepada rakyat bahawa pemimpin boleh kebal, bahawa jawatan boleh dijadikan sebagai perisai untuk lari daripada tanggungjawab. Macam tu. Inilah yang menimbulkan keresahan dalam kalangan rakyat. Bukan kerana benci tetapi kerana kecewa. Seseorang pemimpin yang dulunya melakukan reformasi keadilan dan ketulusan kini di bawah pentadbirannya sendiri sedang cuba untuk meletakkan diri di atas undang-undang. Kalau Anwar yakin beliau tidak bersalah, lawan je lah kat mahkamah tu. Tunjukkan kepada rakyat bahawasanya beliau tidak gentar dengan proses keadilan. Biar mahkamah yang menentukan benar ataupun salah, Uh, bukan bersembunyi di sebalik alasan kuasa eksekutif Tindakan ini sangat bahaya kalau permohonan ini tak diterima di mahkamah Ia akan menjadi satu duluan undang-undang iaitu Liga Presiden Yang boleh digunakan di mana-mana Perdana Menteri selepas ini Untuk elak daripada disaman oleh rakyat biasa Bayangkan kalau pemimpin yang akan datang buat salah, buat zalim Tapi lari daripada undang-undang Hanya kerana dia seorang Perdana Menteri Adakah ini akan menjadi prinsip uh, rule of law? Apa yang akan terjadi dengan kepercayaan rakyat kepada sistem perundangan negara nanti? Malaysia dibina atas dasar demokrasi perlembagaan semua orang. Semua orang eh, tak kira siapa pun mesti tunduk kepada undang-undang yang sama. Tak siapa pun kebal termasuk Perdana Menteri sendiri. Perdana Menteri bukan raja aa, dan raja sekalipun dalam Malaysia moden ni tidak lagi mutlak kekuasaannya, maka tak masuk akal bila seseorang pemimpin politik meminta kekebalan hanya kerana beriau hanya kerana beliau berada di puncak kuasa rakyat sedang memerhati mahkamah sedang menimbang dan sejarah akan mencatat tindakan ini sebagai detik yang penting sama ada kita benar-benar menjunjung prinsip keadilan atau kita sedang membuka ruang untuk penyalahgunaan kuasa yang lebih besar saya tinggalkan persoalan ini di ruangan bersama kalau hari ini perdana menteri boleh mohon imuniti siapa pula yang akan boleh memohon pada hari esok lusa nanti Sekian dulu ulasan daripada saya. Jangan lupa untuk kongsikan video ini, berikan pendapat anda di ruangan komen dan subscribe saluran ini untuk analisis isu yang berani jujur dan telus. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum, jumpa lagi di video yang akan datang.